N. Nabila Razali. Yeah. Kau bagi nama dia buat apa? K. K. Khatijah Ibrahim. Oh, betul. Kau tak salah. Okay. Okay. Kaibahar. Bayang mekar di dalam jiwa. Mana Kaibahar ni? Tak tahu. Lepas di mana sejak Kaibahar? Episod di mana? Itu kita lost contact. Oh, lepas ni keluarga saya, okay? Oh, yeah.